Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi ba. Allahumma lakal hamdu hamdan katsiran daiman mithla ma hamidta bihi nafsak wa adha'afa ma tastajibuhu min jami'i khalqik hamdan khalidan ma'a khuludik. Allahumma inna qad kharajna min hawlina wa quwwatina ila hawlika wa quwwatik wa min ilmina ila ilmik wa min iradatina ila iradatik fa a'udzu bika Allahumma an aqula zura aw arsha fujura aw akuna bika maghrura thumma amma ba'd. Tuhan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa kabar orang nilai? Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Disebut alhamdulillah di atas kesehatan itulah nikmatnya. Kalau sekadar sehat saja tapi tak sebut alhamdulillah, maknanya belum sampai lagi nikmat itu. Jadi tuan-tuan diberikan kesehatan, kemudian memuji Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha memberi akan kesehatan tersebut, ya, dengan puji-pujian yang selayak baginya. Dan inilah tandanya tuan-tuan ini orang-orang yang beriman, beramal soleh, ya, kenal Allah Subhanahu wa ta'ala, sayang Allah Subhanahu wa ta'ala, kenal Nabi, sayang Nabi. Alhamdulillah. Kuliah kita pernah tangguh sebelum ini kerana beberapa halangan, dan dianjurkan juga di sini Maulid Nabi, ya. Seperti Maulid Nabi itu, alhamdulillah, surau ini surau yang Masya Allah, tabarakallah, boleh anjur Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada surau tak boleh, tak tahulah apa sebab. Ada masjid tak boleh anjur Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak tahulah apa penyakit. Datang adalah, kan, makan, dah makan baliklah. Jadi lepas ni kalau anjurkan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sediakan makanan. Makanan ni untuk orang yang sambut Maulid saja. Yang tak sambut Maulid jangan makan. Jadi kita kena telus sikit, sebab masih lagi ramai yang tangguh tentang amalan yang ditinggalkan oleh para ulama, disetujui oleh para ulama, dimuliakan oleh para ulama. Jadi mudah-mudahan semua kita ni Masya Allah, tabarakallah, orang-orang yang mahabbah, muhibbin, orang yang muhibbin ini Rasulullah. Ya, selesai masalah kasih dengan Nabi ini, dah selesai, ya. Sesuai dengan nama surau. Masalah sayang dengan Nabi ini dah selesai dah, orang surau, Masya Allah, ya. Maka apa lagi nak ditasawuf kan? Apa lagi nak ngaji tasawuf? Dah selesai dah, mahabbah. Tapi kita bacalah sedikit, ya, pertemuan tuan yang saya kasihi ini, tambah-tambah pula di tempat kelahiran saya ni. Mudah-mudahan silaturahim kita terus terjalin, dan tuan-tuan pun boleh nasihati saya sekiranya ada kekurangan, kesilapan, ya. Dan apa yang nak dikongsikan malam-malam yang berbahagia ini ialah kitab kita yang seperti mana biasa, iaitu kitab penawar bagi hati, bagi yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandiri
radhiyallahu taala anhu wa ardhahu. Terakhir kita sudah sampai di bab yang berapa? Ada yang catat? Kalau tak ada yang catat, saya agak-agak je lah bab ni. Banyak kitab yang tak habis baca lagi. Ya. Jadi kitab ni kita belajar tasawuf ni tuan-tuan, kitab ni sebagai bahan bantu saja, ya, ataupun pemudah cara. Sebenarnya kalau betul-betul belajar tasawuf ni tak ada kitab, tak ada tulisan, ya, dia melalui pengalaman. Dapat ilmu ni melalui pengalaman. Tuan-tuan ada pengalaman berkawan dengan orang soleh, meniru akhlak mereka, bersangka baik dengan mereka, itulah tasawuf, itulah akhlak tu. Saya yakin tuan-tuan ni ada ustaz dia masing-masing. Diam-diam dia ada ustaz tunjuk dia. Ramai ustaz yang tengok dalam surau ni. Lebih dari 10 orang ustaz datang pula. Yang mengajar pula lebih dari 10 kitab. Ya. Kalau saya kira tengok jadual tu lah. Mana tuan-tuan ni lah handal ni. Ya. Sebulan 10 orang ustaz kita jumpa. Saya sebulan tak jumpa seorang ustaz pun susah. Ya. Tapi selalu kena ceramah kat rumah lah. Di luar saya ceramah, kat rumah saya kena ceramah. Kalau rumah seorang tak apa, kita berceramah. Ustaz ni berceramah kat rumah. Ya. Aduh, tak kena. Apa nak keluar kuliah ni? Ya. Jadi kena ceramah dulu, baru boleh keluar. Jadi macam itulah ragam asam dalam kehidupan kita tuan-tuan, yang mana ya, dalam usul bertasawuf ini sebenarnya cukup seorang saja ustaz yang kita pegang sungguh-sungguh kata-kata. Boleh pandai bahasa Arab, boleh mengajar, boleh pandai bahasa Arab, boleh ajar akidah, boleh ajar fiqh, boleh ajar hadis, boleh ajar Quran, ya, boleh ajar tasawuf. Mazhab Syafi'i, Abul Hasan, akidah Abul Hasan Al-Asy'ari, tasawuf Imam Ghazali. Lalu ustaz tu pegang, ikutlah dia. Tak payah sampai 20 orang ustaz lah. Itu susun. Seorang pun cukup. Dan kalau ustaz lah, mesti ada hubungan istimewa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada hubungan. Sama ada sanad dia sampai Rasulullah, sanad ilmu dia sampai Rasulullah, sanad amalan dia sampai Rasulullah, ataupun dia pernah jumpa Rasulullah. Wah, ada ustaz. Ada ustaz yang jumpa Rasulullah ke? Apa tak ada pula. Orang biasa pun ada jumpa Rasulullah. Apa tak lagi ustaz? Kalau ustaz tak jumpa Rasulullah tu maknanya bukan ustaz lagi. Orang kafir pun mimpi jumpa Nabi. Takkan ustaz tak mimpi jumpa Nabi sekali pun kan? Haji-haji pun ramai mimpi jumpa Nabi ni kan? Bolehlah kita ambil panduannya. Mimpi tu makna dah ada hubungan lah tu, kasih dia tu ada. Sampai termimpi-mimpi lah. Kita termimpi apa sekali tu kan? Itulah benda yang kita kasih. Ya. Kalau sampai termimpi-mimpi jumpa Nabi tu, ya Allah kan?
Jadi pegang. Ya, maka inilah dikatakan sebagai suhbatus shalihin. Ini suhbah, ya, bersahabat. Ya. Jadi ramai-ramai 20 orang ustaz datang surau ni, mana satu yang sahabat kita. Ustaz Hafiz. Hafiz apa nama tu? Hafiz Soleh. Mengajar Quran, mengajar tajwid. Bicara Husin. Tu tuan bersahabat tak dengan dia? Dia hafiz Quran tu. Tu cara kita tuan. Kau tunggu ustaz datang, lepas tu ustaz balik lah. Ustaz datang, mengajar. Kita orang bakat-bakat kumpul duit, bagi duit minyak ustaz. Ustaz pun balik. Adakah cara tu persahabatan kita? Tak cukup tuan. Wallahi tak cukup. Itu bukan cara kita bersahabat dengan seorang yang boleh bimbing kita kan. Taklah ustaz pemuda lagi, pengalaman pun tak cukup. Ada mudah gitu. Kan? Ini bukan masalah isu, bukan isu umur tuan ya. Kalau tuan kenal Allah Subhanahu Wa Taala hari ini, umur tuan baru 1 hari. Kalau semalam tuan kenal Allah di sisi ahli tasawuf, umur tuan baru 1 hari. Kalau bulan lepas tuan kenal Tuhan, ya, umur tuan baru sebulan, 30 hari. Ini di sisi tasawuf, ahli tasawuf. Mana baki umur lagi itu bukan umur bagi kamu ni. Jadi bila kita mempelajari, melibatkan diri dalam dunia tasawuf, kita telah kita lahir seolah-olah kita lahir seperti bayi yang lahir, fitrah kembali asal. Itulah yang sebagaimana yang diriwayatkan oleh tokoh-tokoh tasawuf. Jadi kita tak boleh kata dah 60 tahun dah saya. Dah 30 tahun dah berzikir berarti. Tak boleh klaim macam tu ya. Kita kena ikut manhaj yang telah pun disusun dan diperakui, disahkan, ya, ditauliahkan dengan cara yang tapi kalau sampai peringkat tuan-tuan boleh ikut seorang guru untuk pergi musafir, itu langkah yang bijak. Guru tu tiap minggu saya lah orang lain. Sebulan sekali musafir dari rumah ke surau. Orang lain mungkin tak sampai 1 jam, saya 3 jam sampai sini. Musafir boleh jamak lah. Soal maghrib isya. Kita tengok selesa tak ada apa masalah, tak ada jamak lah. Jadi kalau sama peringkat kita boleh ikut seorang guru untuk pergi musafir, itu dah kita telah suluk. Kita telah berjalan dengan jalan tasawuf. Ya. Musafir lah mana-mana yang biasanya guru yang mentarbiah murid ini, mereka akan musafir. Pergi mana? Pergi ziarah para ulama, ya. Ziarah para ulama, sama ada mereka yang masih hidup ataupun yang telah meninggalkan alam dunia ni, pindah ke alam lain. Ziarah juga. Nah, disitulah guru dibawa murid ini musafir. Guru dia tak bawa pergi mandi-manda, pergi shopping lah, Jadi bawa berjalan dan melihat
tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan cerita kenapa hikmah. Di samping kaki berjalan, di samping kenderaan berjalan, di samping itu juga hati berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang berlaku dalam surah Al-Kahfi. Dalam Quran berlaku. Bagaimana Nabi Musa alaihi salam bermusafir dengan Nabi Khidir alaihi salam. Ini sunnah yang Allah Ta'ala telah tetapkan. Kita kena follow. Kalau ada ustaz yang buat program ziarah, kita ziarah ulama Kedah. Tahu ni ada. Ziarah ulama Kedah. Kedah ni ramai ulama-ulama tua yang masih hidup lagi. Ulama dulu yang mengaji Mekah. Tahun 60-an tu pun ada yang masih hidup lagi. Cepat-cepat ziarah sebelum mereka wafat. Pergilah musafir. Bayarlah seorang RM200 untuk tambah ambil makan gitu. Ini adalah tarbiyah ruhiyah. Zahirnya kita menziarahi para ulama. Kasih Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya kita berjalan menuju Allah. Mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah satu bentuk rehlah. Kalau tasawuf itu ada rehlah, perkemahan yang lazim direncanakan oleh para gurunya. Itu sebab kena seorang ni yang urus tu. Kalau 20 orang yang urus tak teraya tak ikut kita. Dia siapa lagi mengajar tasawuf? Ustaz Rahman, Ustaz Rahman Senawang. Gaji musafir tu. Tanya-tanya orang. Hujung bulan kita tanya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz ada ke mana-mana ke bulan ni? Ada musafir mana-mana? Tak ada lah. Tapi ada lah satu tempat kat Jerantut sana. Boleh saya follow Ustaz? Kalau tak ada masalah, saya nak ikut. Ini yang ditunggu-tunggu oleh itu. Musafir ni kalau tak ada teman, tak seronok. Itu seorang. Tak seronok. Tapi kalau ada teman tu, lebih seronok. Dan di samping musafir itu, banyak akhlak yang dapat kita teladani. Banyak akhlak gerak geri buku kita tu kita dapat lihat bacaan dia, tutur kata dia, pergaulan dia dengan orang-orang yang dia jumpa, dengan wirid-wirid yang dia baca dalam perjalanan kita boleh dengar. Tak dengar pun kita tanya tu, Ustaz baca apa ni? Ni ada baca ni lah, penggalan akhiratnya. Dia buat ni apa dia baca nak cerita lah pula. Satu cerita tanya, 10 dia cerita. Betul. Ini pengalaman saya lah. Kat sini payah nak tanya Ustaz ni. Satu pun payah nak tanya Ustaz yang kena cerita 10. Tapi dalam program musafir, musafir bersama seorang guru, satu soalan 10 dia jawab. Untuk kita. Jadi inilah kaedah yang praktikal dalam tasawuf. Dan inilah yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi. Bagaimana Nabi Musa alaihi salam akhirnya dengan berkat sabarnya, dan kurang sabar pun, kita pun kadang-kadang kurang sabar juga. Maklumlah dalam perjalanan ini macam-macam hal. Jadi sabar
guru yang bawa kita tu dia sabar dengan benah dia. Kita memang ikut dia je lah. Sebab apa? Sebab kita tak boleh nak tak nak kita kena sabarlah dengan sebab kita nak ikut dia. Jadi gunakan kemudahan yang ada dan juga perencanaan dalam sepanjang perjalanan kita menuju Allah Subhanahu wa taala, perjalanan kita dalam